upande wa kazi ya ngoma. Acha nitoke wewe. Nene. Más allá voy a encontrar. Ya bagi. Ya aku tak. Kamu dah ini. Kamu yang nak dia tu nak pergi ke, nak pergi ke mana tu? Ada yang pergi sini, mana sini? Pergi sini. Belum sama sih. Ada nak kami? Ya por fin. Yero video am. Kita dah. Ya.
My friend. Sí. Estaba jugando.
I'm teaching.